Yang kedua, apa yang saya buat, saya nak ajak pada tuan-tuan supaya tuan-tuan di sini boleh mendapat kemuliaan. Kita nak rumah tangga kita mulia, kita nak isteri kita mulia, kita nak anak-anak kita mulia, bukan di sisi manusia, di sisi Allah. Jadi Nabi sebut dalam satu hadis, bagaimana kita boleh dapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala? Nabi sebut apa? Wa ma zadallahu rajulan ya'fu illa 'izzah. Dan tidaklah orang memaafkan orang lain melainkan Allah Ta'ala akan naikkan darjat dia dengan kemuliaan. Tuan-tuan nak ada mulia, maafkan orang. Baru ni saya pergi ceramah satu jabatan di Putrajaya. Saya dah masuk dalam kereta, diketuk cermin. Diketuk suruh buka. Saya turunkan cermin saya, dia buka pintu kereta. Dia ambil tangan saya, dia cium. Minta maaf ustaz, maaf ustaz, maaf ustaz. Saya kata, kenapa abang? Saya banyak mengatur ustaz. Bila dalam Facebook? Oh, patut saya tak tahu. Mana saya tahu tuan-tuan dia ngutuk saya, bukan saya baca komen-komen ni. Minta maaf ustaz, saya minta maaf untuk akhirat ustaz. Kalau abang tak minta maaf pun saya maafkan abang. Sebenarnya saya nak pergi Mekah ustaz. Oh, patutlah pun tuan. Sebab ada orang yang nak pergi Mekah, dia takut tak nampak Kaabah, dia sibuk minta maaf tuan-tuan. Biar minta maaf ikhlas kerana Allah. Jangan sebab takut tak nampak Kaabah, takut sesat. Dia buat haji tu, dia takut sesat, dia minta maaf orang. Kerana Allah. Tuan-tuan ada tak sahabat yang bercakap besar di Mekah yang sesat? Banyak. Saya ada satu bas tuan-tuan. Duk bergurau dalam bah. Nak pergi ke Arafah, duk bergurau dalam bah. Nak pergi ke apa nama, wukuf. Tuan-tuan tahu dia bergurau macam mana? Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Kalaka labbaik, kalaka la jahat. Lama-lama sesat tuan-tuan. Tak sampai ke Arafah tuan-tuan. Buat tuan-tuan tu kalaka labbaik, kalaka la jahat. Lala sesat terus tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jom jadi seorang yang pemaaf. Jangan ada sifat dendam dalam hati. Jangan ada sifat aku benci dengan dia. Jangan ada sifat maaf. Dia ni yang kata ke aku hari tu, dia ni yang tuduh aku hari tu, yang ni yang fitnah aku hari tu, dia ni yang hentam aku hari tu. Ya ustaz boleh cakap lah, tak kena ke ustaz? Tak usah kira lah, saya pun nasihat pada diri saya juga. Walaupun kena tak kena pada saya, saya nasihat pada diri saya. Tuan-tuan tahu, saya sampai sekarang saya tak boleh minum air tebu. Tuan-tuan ingat saya tak teringin ya? Pergi sisi minyak tu, buka peti air tu, tengok air kotak, air tebu, letak balik. Tuan-tuan ingat saya tak teringin ke? Buka air tebu, air, letak balik. Lelah air mineral juga beli tuan-tuan. Sebab kalau saya minum air tebu, dada saya akan sakit. Saya tak boleh tidur pula. Tuan-tuan tak tengok ni, korban tuan-tuan ni. Korban kambing, seekor RM900 masjid tuan-tuan ni. Satu bahagian lembu pula, RM650 ke berapa tadi ni. RM670. Tuan-tuan ingat saya tak teringin ke daging kambing ni? Kambing bakar, kambing macam-macam lah, biryani kambing lah, apa lah. Saya tak berani makan. Bila saya makan tuan-tuan, dada saya ni dia jadi merah. Bila merah saya sakit tuan-tuan. Pakai baju pun sakit, kena kipas angin pun sakit. Tuan-tuan, saya hanya boleh tidur dalam kereta. Sebab tu saya suka ceramah. Bila saya ceramah, saya boleh tidur dalam kereta. Kalau saya tidur atas katil, tak mau tidur. Berapa tahun dah ustaz? Berbelah-belah tahun. Saya tak pernah rasa nikmat tidur di rumah tuan-tuan. Sebab tu rumah saya bersih. Mop, iron, semua saya buat tuan-tuan. Tak ada kerja apa, iron langsir. Saya tak boleh tidur. Dah berapa lama ustaz tak boleh tidur? Berbelas-belas tahun. Sakit tuan-tuan. Ustaz kenapa benar-benarnya ustaz? Ustaz kenapa? Santau. Bila? Tahun 96. Teruk, teruk. Muntah darah. Muntah darah tuan-tuan. Saya makan nasi jadi ulat. Ingatan saya tak center. Macam-macam benda saya lupa. Rumah saya kena kacau. Berkocak segala benda.
hidup susah, nak pergi mengajar dah pakai jubah semua, sampai depan pintu pingsan. Berbulan-bulan tuan-tuan, saya duduk di hospital selama sebulan, tak boleh buang air kecil. Tebuk di sini tuan-tuan, doktor tak tahu apa sakit. Operate 4 kali, belum masuk jantung. 4 kali saja operate perut. Bila dah dioperate, tak ada benda yang nak dibuang. MRI nampak, CT scan nampak, X-ray nampak, ada benda putih dalam ni. Kena buang. Bila belah tuan-tuan, tak ada. 4 kali tuan-tuan. Lalah doktor kata kita mau buka lagi sekali ustaz. Ingat pintu butuh buka tutup buka tutup. Tak payah. Tuan-tuan, saya menderita berpuluh-puluh tahun, berbelah-belah tahun. Sampailah beberapa tahun yang lepas, suami isteri ini datang ke rumah saya. Dia kata, ustaz, saya minta maaf, kami minta maaf. Kami mengaku kami yang sihirkan ustaz. Saya senyum bila dia cakap. Saya ketawa lagi. Saya tahu. Ustaz tahu dari mana? Saya tahu. Bukan 6 orang ke? Mana lagi 4? Loh, ustaz tahu mana 6 orang? Saya tahu. Dia ingat saya bomor kah? Sebab saya mimpi. Dalam mimpi saya, 6 orang ni keluar dalam mimpi saya. Ditunjuk satu persatu. Seorang isteri dia, 5 orang lelaki. Saya jumpa di masjid, saya jumpa di pasar malam, saya jumpa di sekolah, saya jumpa dia. Saya tetap angkat tangan dengan dia. Sampailah bila dia datang rumah saya minta maaf. Saya kata, abang, abang tak minta maaf pun saya dah lama maafkan abang. Dia peluk saya tuan-tuan. Rap bunyi badan saya. Yang tak peluk saya, isteri dia. Subhanallah. Adakah saya hanya bermuka-muka depan dia? Tak. Dia jadi anak murid saya yang paling depan sekali. Selepas pertemuan itu, anak dia kahwin, saya datang. Dia letak saya meja VIP. Letak tinggi tu, Ustaz Kazim, dengan duduk meja. Bila anak dia dapat, dia dapat cucu, saya yang cukur jambul anak dia. Bila dia meninggal, saya yang mandikan. Bila mayat dalam masjid, saya yang jadi imam tuan-tuan. Dia jadi orang yang rapat dengan saya. Satu benda pun saya tak simpan, saya maafkan dia dunia akhirat. Saya tanya dia buat di mana? Adalah berapa ribu abang upah? 30 ribu. Selesai ke Ustaz Kazim? Tuan-tuan, sebab apa yang saya maafkan dia? Sebab saya berpegang pada hadis yang saya baca tadi. Kalau kamu nak kemuliaan, belajarlah memaafkan orang. Allah bagi kemuliaan. Tuan-tuan tengok hari ni Allah balas. Kamera saja 4. Bunga 1. Mikrofon tu subhanallah banyak tuan-tuan. Allah bagi tak kemuliaan, Allah bagi pada kita. Begitulah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak bahagia dalam rumah tangga tuan-tuan, tolonglah maafkan isteri kita. Tolonglah maafkan suami kita. Tolonglah maafkan anak-anak kita. Tolonglah maafkan mak bapak kita. Jangan ada simpan dalam dendam hati tuan-tuan. Tuan-tuan tak akan dapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, kenapa saya maafkan dia? Walaupun sakit hanya Tuhan saja yang tahu. Tuan-tuan tak percaya dengan santau? Tuan-tuan, musim haji dah dekat. Nanti yang mana nak pergi haji, doa di Mekah. Ya Allah, berikan aku santau ya Allah. Dah tak percaya dengan santau sihir? Minta tempat mustajab. Biar tuan-tuan rasa macam mana. Kenapa yang saya tuan-tuan, saya tak ada langsung perasaan benci pada dia? Sebab bila Dr. Manoharan dia operate saya, dia kata, Datuk, you pergi berubat. Ini bukan sakit biasa-biasa, ini black magic. You percaya black magic? Percaya. Sebab masa saya sekolah rendah dulu, tiap-tiap hari saya main. Itu pensel magic, kata dia. Color magic nama dia. Ini magic, kata dia. Black magic. Pergi berubat. Doktor India, bukan Islam, nama dia Manoharan. Doktor yang belah perut saya namanya Ding. Dia kata, you pergi cari ubat lah.
Selepas itulah tuan-tuan, saya menghadap ustaz, saya jumpa dengan ustaz, guru-guru, darul semua ni, tolong saya. Sama-sama kita minta pada Allah sembuhkan saya. Yang paling saya tak boleh lupa tuan-tuan, hantu Kak Limah balik rumah. Sebab dalam cerita hantu Kak Limah balik rumah, ada seorang bomoh Indonesia. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai terusan Suez. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai Gunung Everest. Berikan aku ayam. Bulunya hitam-hitam. Dia tampar adik Kak Limah, demam. Itulah satu orang yang datang daripada Indonesia, datang jumpa saya. Waktu itu saya sedang duduk di rumah dalam keadaan dah lemah sangat. Badan tinggal sekeping lagi dah. Saya datang di sini untuk ubati Bapak Kazim. Boleh atau tidak? Pembantu saya jawab, minta maaf. Bapak Ustaz Kazim dah lama meninggal. Itu bapaknya Kazim. Ini bapak Kazim lain. Kata, dia sebut bapak Kazim. Ingat ke bapak saya? Kata, saya tengok muka dia. Pembantu saya dah meninggal lah pun Cik Anwar. 3 bulan lepas meninggal. 4 bulan lepas meninggal. Dia kata buat. Dia semayang hajat. Dia baca Quran. Dia berzikir. Pukul 1 pagi tuan-tuan. Berikan saya cangkul. Tengah malam tuan-tuan. Dia gali di hadapan rumah saya. Betul-betul dekat pintu masuk tu tuan-tuan. Dia keluarkan bangkai anjing. Itulah kali pertama saya jumpa Indonesia ini. Dan saya tak jumpa dia sampai bila-bila lah. Setakat ni lah. Tak tahu daripada mana dia datang. Tak tahu tuan-tuan. Dan dia balik gitu aja. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sembuh. Tuan-tuan, bila saya jadi macam itu, saya belajar perubatan. Saya belajar. Kalaulah saya tak sakit, saya tak akan belajar perubatan. Sebab tu tuan-tuan, saya bersyukur. Jadi kalau abang-abang ni nak belajar perubatan, minta kena santau. InsyaAllah tuan-tuan. Yang mana faham-faham, tak faham sudah tuan-tuan. Jadi saya belajar sungguh tuan-tuan. Alhamdulillah Allah Ta'ala izinkan. Dan saya tutup ceramah saya malam ni dengan satu ayat je. Tuan-tuan amalkan ayat ni. Tuan-tuan, surah At-Taubah ayat 55. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ayat ini saya baca untuk apa? Bila saya berhadapan dengan manusia yang beribu-ribu orang, saya tak tahu hati apa depa. Ada yang pernah cekak baju saya, ada yang pernah lompat-lompat bahu orang datang nak ajak saya bertumbuk pun ada. Bila saya berhadapan dengan orang yang macam ni, something tuan-tuan, saya baca ayat ni. Tuan-tuan duduk di sini, adalah something jalan raya ke apa ke, baca ayat ni. Akak-akak suami garang pandah baran, baca ayat ni. Anak-anak kita melawan, baca ayat ni. Orang datang serang rumah kita tuan-tuan. Tuan-tuan tahu ada orang bawa cuka tuan-tuan, bolang batlia botol. Nak simbah muka saya. Saya baca ayat ni, tapi saya tak baca kuat-kuat. Jangan bila dia datang, minha khalaqnakum. Jangan tuan-tuan. Baca pelan-pelan boy dekat dia tuan-tuan. Dia letak balik cuka. Abang awak baliklah esik ni. Pilah motong ketah abang. Bukan simbah muka saya. Jadi tuan-tuan, ayat ini saya amalkan. Kalau anjing kejar tuan-tuan pun, tuan-tuan baca ayat ini.